Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Kristina Badri Syafi Ma'yusri. Dan saya Mumtaz Nur Ain binti Mama Amin. Kami dari SK Barang Temu Melaka. Halo kawan-kawan, ini merupakan contoh model roket internal kami bina. Dengan menggunakan bahan-bahan kita semula seperti botol plastik, kotak, kertas dan pensel. Mari kita kenali apa itu roket. Roket ialah pesawat yang digunakan untuk menghantar sesuatu ke ruang angkasa lepas. Contoh bahan yang dihantar oleh roket ialah seperti satelit ataupun teleskop angkasa. Kawan-kawan nak tahu tak, ada 4 bahagian utama dalam roket. Yang pertama, bahagian luar yang terdiri daripada kod, badan dan ekor roket. Yang kedua, bahan api roket yang terdiri daripada enjin, bahan bakar seperti petroleum dan oksidizer. Seperti yang kita tahu kawan-kawan, untuk melakukan pembakaran, kita perlulah menggunakan oksigen. Namun begitu, ruang angkasa lepas tidak mempunyai oksigen kerana ruang angkasa lepas merupakan ruang vakum. Jadi, untuk menghantar roket ke angkasa lepas, kita perlulah menggunakan oksidizer ini bagi menyimpan bekalan oksigen untuk pembakaran bahan api tersebut. Mari kita lihat bagaimana untuk menerbangkan sesebuah roket. Sebelum itu kawan-kawan, kita mestilah tahu Newton's Law of Motion. Tapi untuk penerbangan roket, kita ambil yang ketiga, iaitu Newton's Third Law of Motion. Setiap daya yang dikenakan mempunyai tindak balas yang sama dan bertentangan. Penjelasannya, apabila bahan api di dalam roket terbakar, gas yang panas akan dibebaskan pada kelajuan yang tinggi melalui bahagian bawah roket. Pembebasan gas ini akan menghasilkan daya yang menolak roket ke atas. Setelah roket dilancarkan, berat roket akan mengurang dengan kerap kerana pelepasan bahan api tersebut. Untuk mengelakkan bahan api habis sebelum sampai ke destinasinya, roket akan berpecah kepada beberapa bahagian, iaitu 2 ke 3 bahagian roket yang kecil. Panel kawalan yang ada di dalam roket akan mengawal hala tuju roket tersebut. Bahagian-bahagian roket yang telah terpecah tadi akan terhempas di dalam laut ataupun ditinggalkan ke angkasa lepas. Kenapa saya pakai baju ni? Kenapa awak pakai baju ni? Kita kan angkasawan. Kita nak terbakar roket ni. Oh, okey. Kawan-kawan, model roket Spirit ini boleh dijadikan sebagai pengajaran dan pembelajaran sains tahun 6 tau. Model roket Spirit ini juga boleh dijadikan sebagai satu contoh model inovasi selain menggunakan roket air. Ha, kawan-kawan, jom kita tengok macam mana nak terbangkan roket ini. Yang pertama, kita buka penutup botol. Yang kedua, kita spraykan Spirit ke dalam botol ini. Ha, inilah dia. Spirit dan api bertindak balas sebagai bahan bakar yang membekalkan tenaga dan membuatkan roket ini dapat terbang. Yang ketiga, kita goncangkan motor ini. Yang keempat, kita ambil pemanti api dan kita bakar dekat bawah botol. Ha, kawan-kawan, macam itulah nak terbangkan roket Spirit ini. Kawan-kawan, macam mana? Best tak? Kawan-kawan pun boleh buat kat rumah tau. Bye!